Saya pasti kebanyakan dari anda sudah dengar tentang DNA dan ianya bermaksud asid deoksiribonukleik. Saya sudah tulis lebih awal supaya anda tidak perlu lihat saya ejernya dengan salah. Jadi ini ialah unit asas keturunan atau ini adalah kod maklumat genetik kita. Dan saya lakukan video ini kerana saya rasa ini adalah pengetahuan biasa. Dan apa yang membuatkan warna rambut saya hitam atau warna mata saya hijau dan sebagainya ini telah dikodkan di dalam DNA kita. Dan video ini dibuat untuk memberi anda idea bagaimana DNA iaitu satu molekul boleh mengkod siapa diri kita. Bagaimanakah maklumat ini disimpan dalam satu molekul dan bagaimana ia bertukar pada protein yang mendirikan enzim, organ dan sel otak kita serta bahagian-bahagian lain. Jadi ini ialah gambar grafik komputer untuk DNA dan saya pasti ramai yang pernah dengar tentang heliks ganda dua. Ianya merujuk kepada struktur DNA, ya, heliks ganda dua. Anda boleh lihat di sini, ianya heliks ganda dua di mana kita ada dua garisan ini dan ianya berjalin antara satu sama lain. Lihat, ini adalah satu daripadanya dan satu lagi yang berjalin dengannya. Dan garis ini disambungkan oleh apa yang nampak seperti jambatan antara dua helix dan ianya berpintal antara satu sama lain. Jadi itu adalah struktur helix ganda dua dan menunjukkan bentuk DNA dan ini membawa kepada pelbagai kesan tentang bagaimana keturunan boleh berlaku dan bagaimana pemilihan semula jadi dan variasi boleh terjadi dan saya juga ingin baca kertas kerja Watson dan Crick tentang penemuan helix ganda dua ini dan apa yang menarik tentang kertas kerja itu selain dari ia merupakan penemuan yang terbesar dalam sejarah tamadun manusia ialah panjangnya hanyalah separuh muka surat sahaja <laughs> okey mari kita fikirkan bagaimana ia boleh menghasilkan protein dan benda lain yang menghasilkan kita. Jadi di sini ialah versi grafik di atas tadi yang telah di zoomkan dan ini ialah setiap helixnya. Jika bahagian warna magenta ini dibuka lilitan helixnya, sekarang ianya masih berpintal tapi jika kita buka lilitannya, satu bahagian adalah berwarna magenta dan satu lagi bahagian satu bahagian berwarna magenta dan satu lagi bahagian berwarna hijau bukan dan jika kita pintalkannya semula kita akan dapat gambar seperti di atas dan jambatan yang anda lihat dalam lapisan ini itu adalah sambungan di sini ini adalah jambatan tersebut sekarang apa yang membenarkan kita mengkod maklumat adalah blok-blok yang menghasilkan jabatan yang diperbuat dari molekul yang berbeza. Dan empat molekul berbeza ini adalah uh, adenina. Adenina. Ianya ada ditulis di situ di atas carta. Saya dapat semua ini dari Wikipedia dan jadi jika anda mahu maklumat lanjut saya galakkan anda cari di sana. Jadi adenina ianya ada di sini. Ini adalah struktur molekul adenina di mana ia bersambung dengan gula di situ, ribosa. Dan kemudian kita ada kumpulan fosfat. Tapi inilah yang membentuk tulang belakang DNA, gula dan juga kumpulan fosfat. Dan saya tak akan pergi ke tahap mikrobiologi kerana ianya tidak penting untuk kita memahami bagaimana ini mengkod siapa diri kita. Jadi di sepanjang tulang belakang ini di mana ianya adalah serupa cuma ia mempunyai arah yang berbeza dan uh, ini dipanggil anti-parallel. Dan uh, apa yang penting di sini ialah unit asasnya. Jadi kita ada adenina dan ianya akan berpasang dengan timin. Anda boleh lihat di situ. Jika kita ada molekul adenina ia akan berpasang dengan timin dan ini dipanggil pasangan base. Di mana Adenina dan Thymine adalah sepasang. Jadi jika kita ada Thymine, ia akan berpasang dengan Adenina. Dan kemudian kita ada Guanina dan ia akan berpasang dengan sitosin. Dan anda perlu tahu nama-nama ini sebab jika anda berbincang tentang DNA dan pasangan base, nama-nama ini adalah pengetahuan umum. Jadi apa yang penting di sini ialah terdapat empat molekul dan mereka adalah penting untuk mengkodkan maklumat. Jadi anda boleh lihatnya dalam bentuk mudah. Okey, kita ada adenina di sini, kemudian kita ada cytosine. Kemudian kita ada guanina, ya, itu guanina. Ia yang berwarna ungu. Oh tidak, itu adalah thymine, bukan guanina ya. Maafkan saya. Jadi timing yang berwarna ungu dan guanina yang berwarna biru. Jadi garis ini mengkod ACTG. Dan jika kita mengkod bahagian bertentangan kita akan dapat okey uh, adenina akan berpasangan dengan timing. Saitosin berpasangan dengan guanina. thymine berpasang dengan adenina dan guanina berpasang dengan saitosin. Jadi ia adalah helai yang pelengkap jika anda fikirkan ianya mengkod perkara yang sama. Jika anda ada satu darinya, anda akan ada maklumat untuk pasangannya. Baik, anda mungkin bertanya, Hey, sel, bagaimana molekul rantai kecil ini bertukar menjadi saya? Bagaimana ia menjadi organisma kompleks? Jawapan mudahnya ialah genom manusia mempunyai 3 bilion pasangan base ini. Ya, 3 bilion pasangan base. Biar saya tuliskannya 3 bilion pasangan base Dan itu cumalah separuh dari kromosom anda Dan saya akan terangkan pada masa hadapan Kenapa kita menganggap ianya separuh dari kromosom Dan uh, ianya kerana kita ada sepasang dari setiap kromosom Kita akan bincang lebih lanjut tentang itu Sesetengah orang mungkin berkata Oh, hanya 3 bilion pasangan base Yang diperlukan untuk menjadi manusia Dan sesetengahnya mungkin berkata Wow, Ianya memerlukan 3 bilion pasangan bis untuk membuat manusia. Kompleksnya. Jadi, bergantung kepada sudut pandangan anda, ini adalah nombor yang kecil atau besar. Tapi bila anda ambil 3 bilion pasangan bis ini, ianya berfungsi sebagai pengakodan semua maklumat yang diperlukan untuk mencipta manusia. Dan diketahui bahawa kebanyakan primate tidak mempunyai perbezaan pasangan base berbanding manusia. Dan, apa yang menarik ialah malah cacing bulat atau lalat buah juga mempunyai pecahan besar pasangan base seperti manusia. Mungkin saya akan buat video tentang perbandingan biologi. Tapi, bagaimana pasangan base ini akhirnya menjadi protein? Maksud saya, ianya adalah adil di mana itu adalah maklumat. Dan, anda boleh lihat ianya seperti sejenis bahasa komputer tetapi ianya bukanlah cuma nombor kerana ia boleh menjadi empat nilai berbeza. Tapi saya tidak akan membincangkan aspek itu sekarang. Okey. Jadi, bagaimana ianya mengkod maklumat? Maka, apabila DNA menyalin sesuatu, proses ini dipanggil penyalinan dan saya akan lakukan pemudahan kasar tentang itu di mana ia akan berikan anda intipati bagaimana ia mengkod protein. Jadi apa yang berlaku apabila penyalinan berlaku ialah dua helayan ini akan terpisah dan satu daripadanya biar saya lukiskannya katakan ianya kelihatan seperti ini. Katakan yang ini A T G G A C G saya cuma buat ya T A. Katakan ini ialah helayan yang terpisah. Jadi apa yang berlaku jika ia menyalin? terdapat sejumlah enzim dan protein dan sekelompok reaksi kimia yang diperlukan dan uh, DNA ini akan menyalin mRNA pelengkap. Jadi saya akan perkenalkan RNA. Ianya adalah asid ribonukleik di mana kita buangkan perkataan dioksi dari asid deoksi ribonukleik dan ianya adalah sangat serupa dengan DNA. Uh, ia mengkod dengan cara yang sama. Perbezaan tunggal RNA ialah ia mempunyai urasil berbanding timin. Ya. Yeah? Urasil. Jadi tempat di mana selalunya ada timin digantikan oleh urasil atau U. Contohnya, jika ini helayan DNA, jadi RNA atau helayan mRNA akan dibina sebagai pelengkapnya. Baiklah, biasanya kita akan ada timing sebagai pasangan A untuk DNA, tapi sekarang kita berdepan dengan RNA, jadi ia akan menjadi uracil. Kemudian adenina, cytosine, cytosine, uracil, guanina, cytosine, adenina dan akhirnya uracil. Jadi ini ialah helayan mRNA. Dan semua ini berlaku di dalam nukleus sel kita. Dan kita akan lakukan video tentang struktur sel, organisma eukariot dan prokariot di masa hadapan. Tapi kebanyakan organisma kompleks mempunyai nukleus sel yang mengandungi kromosom yang mempunyai kesemua DNA kita. Dan Kemudian mRNA ini akan terpisah dari DNA, kemudiannya meninggalkan nukleus dan pergi ke struktur yang dipanggil ribosom. Dan di ribosom ini, mRNA akan ditukar kepada protein. Biar saya tunjukkannya. Baik, katakan ini ialah mRNA itu. Ianya disalin daripada DNA itu, jadi mari saya padamkan DNA itu ya. Baik, jadi ini ialah mRNA yang disalin dari DNA dan ia ada apa yang dipanggil tRNA atau RNA pemindah. Jadi mungkin anda tahu atau tidak yang kita diperbuat dari protein kebanyakannya dan protein ini adalah asid amino. Dan untuk anda yang suka mengangkat berat, saya pasti anda pernah lihat iklan suplemen asid amino dan sebagainya dan sebab kenapa mereka bercakap tentang asid amino ialah kerana ia adalah blok pembinaan protein. Anak saya mempunyai alahan terhadap protein susu jadi kami perlu dapatkan formula asid amino asli di mana semua protein susu telah dipecahkan. Jadi jika anda lihat kepada protein ia adalah rantaian asid amino dan ia selalunya dalam bentuk panjang. Dan kita akan lihat struktur protein pada masa hadapan untuk berikan anda idea tentangnya. Jadi ini adalah rantaian panjang asid amino dan terdapat 20 asid amino yang berbeza. Jadi 20 asid amino yang berbeza menghasilkan struktur protein. Biar saya tuliskannya. Baik. Jadi soalannya ialah bagaimana ini boleh mengkod untuk 20 asid amino yang berbeza. Jadi kita hanya boleh ada 4 benda berbeza di sini. Dan anda boleh lihat semula video tentang kebarangkalian dan kombinasi dan katakan ok, hanya ada 4 cara untuk setiap tapak ini sama ada adina, guanina, sitosin atau bergantung kepada sama ada ianya DNA atau RNA, uracil atau timin. Tapi bagaimanakah kita boleh tingkatkan kombinasi ini? Jadi, jika kita libatkan dua daripada tapaknya, ya, jika kita libatkan dua daripada tapaknya, berapakah kombinasi yang kita ada? Jadi, kita ada empat kemungkinan di sini, dan empat di situ, jadi kita ada enam belas kemungkinan. Tapi, ia masih tak cukup untuk mengkod satu dari dua puluh asid amino untuk kita katakan ini akan mengkod asid amino bernombor 5 dan kita akan bincang tentang nama sebenarnya. Jadi apa yang perlu kita buat? Maka kita perlu gunakan 3 daripadanya. Jadi kita darabkan 4 dengan 4 dan 4. Jadi kemungkinannya akan menjadi 64 benda berbeza. Ya. UAC ini boleh menghasilkan 64 kombinasi atau susun atau berbeza. Jadi, jika kita ada 3 tapak ini, kita boleh mengkod asid amino. Baik, sebenarnya ia berlebihan kerana kita hanya ada 20 asid amino. Jadi, kita boleh ada kombinasi berulang untuk asid amino yang berbeza. Contohnya, kita boleh katakan yang UAC ini akan mengkod asid amino bernombor 1. Dan, jika ianya AAU, ia akan mengkod asid amino bernombor 2. Ingat, ini hanya contoh ya. Dan jika katakan kita ada C, sorry, GGG ini akan kodkan asid amino bernombor 10. Dan apabila mRNA ini meninggalkan nukleus, ia akan pergi ke ribosom dan kita akan lihat gambar rajahnya kemudian. Uh, biar saya ambil molekul mRNA seperti di atas. Um. Baik, kita ambil molekul mRNA ini dan ianya adalah lebih panjang dari apa yang saya tunjukkan di sini. Ini cuma sebahagian daripada molekul mRNA. Ya, yeah. jadi kita ada molekul mRNA dan apa yang mereka buat ialah bertindak sebagai template untuk molekul tRNA dan molekul tRNA adalah seperti trap untuk asid amino. Katakan kita ada asid amino di sini. Uh, jadi ianya akan bersambung dengan molekul tRNA. Jadi katakan asid amino ini bersambung dengan molekul tRNA yang mempunyai kod uh, A biasa guna ke warna yang lebih terang. Jadi ia mempunyai kod A U G. Ya. Yang ini pula mempunyai kod a uh, biasa dipilih, katakan ia ada uh, G A C. Jadi, apakah yang akan berlaku? Apabila kita berada dalam ribosom, apa yang terjadi adalah mudah. tRNA ini akan mengikat ke bahagian mRNA ini. Kenapa? Kerana adenina berpasang dengan uracil, uracil dengan adenina dan guanina berpasang dengan sitosin. Maka ianya akan pergi ke situ di mana ia sepatutnya pergi. Jadi ia akan pergi ke situ dan bersambung kepada molekul mRNA ini dan ini ialah tRNA. Dan ini ialah mRNA. Saya mahu belikan gambaran besar tentang bagaimana protein dibentuk dan ini ialah asid amino. Mari kita labelkannya asid amino 1, 5 dan 20. Dan jadi asid amino 5 ini akan pergi ke sini, guanina akan berpasang dengan sitosin dan garis ini adalah ikatan hidrogen ya. Adenina dengan uracil dan sitosin dengan guanina. Jadi apabila asid amino ini telah terikat Biar saya lukiskan Saya boleh lukis di atas ni. Jadi ini ialah molekul mRNA. Saya tak akan lukis secara spesifik ya. Maka tRNA akan terikat di sebelah mRNA dan setiapnya ada muatan bukan? Jadi yang pertama ada muatan asid amino ini. Yang kedua ada muatan asid amino ini dan ianya akan berterusan. Jadi Kemudian asid amino akan terikat sesama sendiri apabila ianya berdekatan. Dan ini berlaku disebabkan ribosom mempunyai enzim yang membantu proses ini apabila asid amino terikat. Dan tRNA akan terpisah dan kita ada rantaian asid amino. Dan rantaian ini akan mula membengkok dan ini adalah menarik kerana saintis mengabadikan hidup mereka untuk belajar bagaimana protein melipat dan di sinilah di mana ianya mendapat sifat strukturnya. Apa yang penting di sini ialah bagaimana asid amino ini melipat. Apabila ia melipat, ia membentuk corak kompleks berdasarkan jenis asid amino yang terikut lain dalam bentuk tiga dimensi yang main. Dan apa yang saya ambil dia ini ialah asid amino. Dan untungnya dengan dia, ini di sini insulin. Glukosa dalam badan kita jadi insulin. Di mana ianya sejenis hormon. Ya, jadi anda mungkin dengar tentang sistem imun ataupun sistem endokrin ataupun sistem pencernaan. Jadi ini ialah hemoglobin yang memindahkan oksigen kita. Tapi kesemua ini adalah protein dan lipatan yang anda boleh lihat ini adalah asid amino. Ini adalah titik kecil asid amino. Sesetengahnya adalah rantaian asid amino berganda yang berada bersama seperti teka-teki besar dan sesetengahnya cuma rantai asid amino tunggal. Untuk insulin di sini ia ada 50 asid amino dan apabila rantai yang terbentuk ia akan terikat bersama dan membentuk tumpuk kecil ini yang sangat penting untuk membolehkan insulin berfungsi dalam sistem kita. Jadi di sini ia ada lebih kurang 50 asid amino. Dan ini pula ini pula ialah immunoglobulin G yang merupakan sebahagian dari sistem imun kita dan ia ada lebih kurang 1500 asid amino 1500 asid amino Jadi berapa banyak DNA atau pasangan base yang perlu kodkannya? Ianya adalah 3 kali lebih banyak, bukan? Ini kerana kita ada 3 pasangan base yang mengkod satu asid amino dan 3 pasangan base ini dipanggil kodon kerana ia mengkod untuk asid amino. Jadi, 3 pasangan base membentuk kodon dan jika kita ada 50 asid amino yang membentuk insulin, ini bermaksud kita perlu ada 50 kodon yang bermaksud kita ada 150 tapak. Ya? Dan jika kita ada 1500 asid amino kita ada 1500 kodon jadi akan ada lebih kurang 4500 tapak atau pasangan base. Jadi sekarang apa yang kita lihat ialah tahap terkecil DNA kita di sini iaitu tahap di mana hmm, ini ialah RNA yang saya tunjuk di sini tapi ini ialah tahap terkecil DNA dan di sinilah maklumat dikodkan. Tapi apakah hubungannya dengan gen dan kromosom serta perkara lain dalam konteks yang sama? Jadi, katakan 150 pasangan base yang mengkod insulin membentuk satu gen. Dan 4,500 pasangan base ini membentuk gen yang lain. Dan kesemua gen ini tidak menghasilkan protein. Tapi, kesemua protein diperbuat dari gen. Katakan saya lukiskannya di bawah ini. Kita ada A, G dan seterusnya dan kita ada T, C, C dan katakan kita ada 4500 kesemuanya. Jadi ini boleh mengkodkan protein ataupun ia boleh mempunyai fungsi kawal atau yang memberitahu bahagian DNA manakah yang perlu atau tidak perlu dikodkan dan bagaimana DNA berkelakuan jadi ianya adalah sangat kompleks tapi di section DNA kita ini ia dirujuk sebagai jin dan jin boleh mempunyai dari beratus hingga beribu pasangan base sekarang jin ialah sebahagian dari kromosom kita yang mengkod protein atau fungsi tertentu dan terdapat jin dalam versi yang berbeza. Baik, mari katakan ini ialah jin untuk insulin. Sekarang, mungkin ada sedikit variasi dalam bagaimana insulin boleh dikodkan dan saya tidak pasti sama dia. Ini adalah benar. Mungkin saya tak patut gunakan insulin sebagai contoh. Uh, tapi jin ini mengkod untuk sejenis protein dan terdapat pelbagai cara ini boleh dilakukan. Mungkin ia bukan T di sini, mungkin ianya C. Tapi ia akan kodkan protein yang sama. Ini takkan mengubah sepenuhnya tapi protein itu akan berbeza sedikit. Ianya adalah variasi yang sedikit. Jadi sekarang setiap variasi gen ini dipanggil alel. Ianya adalah variasi spesifik gen anda. Jadi jika kita ambil rantai DNA ini dan yang ini mari kita lihat kita ambil yang ini dan yang ini ini adalah satu pasangan base ya mungkin ini ialah adenina dan ini akan jadi timing yang berwarna hijau ini ini adenina dan ini timing jika ini ialah guanina maka ini ialah cytosine dan ini adalah cuma satu section kecil. Jika kita zoom keluar dan ada rantai DNA yang besar, setiap titik kecil yang saya lukis ini ialah pasangan base. Mungkin section ini mengkod gen satu. Dan masih ada perkara yang kita masih belum fahami sepenuhnya. Dan dengan perbincangan mudah ini sahaja kita boleh ketahui apa yang kita sudah tahu dan apa yang kita belum tahu kerana DNA adalah sangat kompleks di mana ia ada jin tertentu yang akan mengkod jin lain ataupun untuk tidak mengkod di bawah keadaan tertentu. Jadi masih ada bahagian DNA yang kita belum fahami. Walau bagaimanapun, mungkin ia akan ada section di sini yang mengkod untuk jin 2. Mungkin ianya lebih panjang. Ha? Mungkin ia ada seribu pasangan base Dan bila kita ambil semua ini Ia akan berpintal seperti ini uh, Biar saya lakukannya Jadi ia akan berpintal dan terus berpintal Ingat Ia akan berpintal dengan sendiri Dan akhirnya ia akan kelihatan seperti ini Dan kita akan ada kromosom. Jadi untuk dapatkan gambaran tentang berapa besarkah kromosom jika dibandingkan dengan pasangan base, kromosom nombor 1 dalam genom manusia. Ya. Jadi kita ada 23 pasang. Mari saya lukiskan nukleus. Uh, katakan ini ialah sel dan kita mempunyai 23 pasang kromosom. Saya tidak akan lukis semuanya. Jadi anda boleh lihat sebenarnya kromosom melalui mikroskop yang tidak semestinya mahal. Tapi kromosom yang terbesar iaitu kromosom bernombor 1 dalam genom manusia mempunyai 220 juta pasangan base. Dan kadang-kadang kita bercakap tentang kromosom dan genetik dan gen dan uh, pasangan base bersilang ganti. Ini adalah penting untuk mengetahui skalanya. Jadi kromosom ini adalah helayan DNA yang amat panjang di mana ia mengandungi 220 juta pasangan base. Jadi elemen yang mengkod maklumat adalah teramat kecil berbanding kromosom itu sendiri. Mari kita lihat semula gambar ini kerana ia menakjubkan bagi saya. Jika kita ambil kombinasi asid amino ini, kita boleh bentukkan struktur yang rumit dan begitu maju yang kita masih lagi belum fahami sepenuhnya bagaimana ia berinteraksi dan mengawal selia proses biologi kita. Dan apa yang lebih menarik ialah bagaimana mekanisme yang telah kita bincangkan tentang DNA, mRNA, tRNA, ini adalah mekanisme yang sama untuk kesemua hidupan di planet kita. Uh, saya dan tumbuhan berkongsi akar umbi di mana kita mempunyai DNA. Dan perkara yang sama juga ada antara saya dan Lipas sebagai contoh. Di mana kami mempunyai DNA yang mengkod melalui cara yang sama. Jadi, wujud persamaan antara semua kesemua hidupan. Itu pada saya amat menakjubkan dan apa yang terus menakjubkan ialah bagaimana bentuk kompleks ini dibentuk oleh DNA dan ini bukan spekulasi. Ini berdasarkan perlakuan pemerhatian. Struktur di sini ini di sini adalah menarik. Tapi ia berdasarkan 20 asid amino. Anda boleh lihat asid amino seperti lego dan anda sambungkannya dan reaksi kimia akan membentuk struktur yang menarik di sini. Jadi, setelah kita tahu serba sedikit tentang DNA dan bagaimana ia mengkod kepada protein, mari kita lihat bagaimana variasi diperkenalkan ke dalam populasi.